Assalamualaikum. Kami dari Zalfa, Elektrik and Aircond Specialist. Hari ini kami akan sambung kerja-kerja looping poin lampu dengan buat satu switch aircon. Bilik ni nak pecah poin. Ni nak buat switch aircon. Power sana naik atas. Nanti tak itu. Okey, semua dah siap. Tunggu shilling naik nak pasang lampu. Okey. Ini poin aircon dah siap. Dah siap tutup. Okey, lampu-lampu bilik semua dah. Ada 3 bilik ya, Cok? Sini semua 3 bilik ah? 3 bilik ah? Okay. So jika anda berpuas hati dengan khidmat kami, boleh tekan nombor yang kita dekat skrin. Dan jangan lupa like, share page kami Zalfa TV Vlog. Dan Assalamualaikum, terima kasih.